Okay, selamat pagi kawan-kawan. Hari ni kita nak tukar tayar hadapan Vario. Ni tayar standard ya. Boleh tengok kat sini. Ni tayar standard lah. Saiz dia 90-80 14. Lepas tu kat sini, kalau tayar standard, boleh tengok kat sini lah. Dia macam tak rata, macam ada naik gelembung sikit kat sini. This part pun naik sikit. Nampak? Boleh rasa lah kena ambil selekor tu, memang rasa goyang. Punca goyang pun boleh dikatakan disebabkan tayar. So tayar standard ni tahan, sebenarnya tak tahan sangat tu, dalam 10,000 pun dah rasa tak sedap dah. Tapi saya pakai juga, paksa pakai sampai 35,000. So boleh tengok kat sini lah. Aduh, tengok ni, memang tak sedap. Memang jauh tak sedap. Boleh sebab saya dah try tayar Maxxis Diamond ni untuk tayar belakang. Jadi saya buat kesimpulan, tayar belakang saya sedap ambil lap. Bila hujan, kering, semua okey dan dia tahan lama. Saya rasa sedap lagi lah. So saya pun nak try lah tayar jenama ni, Maxxis Diamond ni. Tapi saya 90, size 60. So dia tinggi sikit lah. Tak ada masalah, cuma nak try lah macam mana. Bunga dia sama yang macam yang tayar belakang, cuma nak tengok dia punya lap macam mana lah ambil lap. Tapi kat sini memang cakap lah ambil lap memang grip. Okay, so kita kena pergi kedai lah bagi dia orang buat on behalf kita. Okay, kau tahu ni memang rosak.
Okay, so dah siap. Kita tengok dia punya view dia. Tayar dia. Alright, so saiz tayar ni kita nampak kat sini lah. 90/90, saiz 14. And then dia punya tarikh pembuatan dia kat sini. Okay, minggu ke 29 tahun 2019. So not bad lah harga dia. Berapa ringgit beli? RM90 saya beli harga dia. Pasal RM15. Okay, so nampak dia punya bunga tu bagi saya cantik lah. Right. Ini pandangan dari tepi dia. Motor. Alright, ini punya bunga dia. Macam ni. Sama dengan bahagian hadapan, bahagian belakang. Hadapan dengan belakang sama je brand dia. Maxis Diamond. So, cantik ni diamond ni lah. Ambil seleko sedap ni. Uish, memang terbaik ni seleko. Okay, saya nampak ni look ni bagus. Saya boleh ambil lap dengan selamat, dengan lebih yakin pakai lah yang ni. Okay, saya rasa itu sajalah daripada video daripada saya. So, selamat menonton. Terima kasih.